Lepas IBSPM nak masuk IPTA ke IPTS ah, mana yang best ah? Ha, so pelajar-pelajar kat luar sana yang nak masuk ke universiti tak tahu nak masuk IPTS ataupun IPTA sebab tak tahu mana satu yang best. Mana satu yang lagi seronok sebenarnya kalau duduk kat dalam IPTA ke IPTS. So kalau korang nak tahu apa yang lagi best dan mana lagi best, kenapa best? Alright, so IPTA ke IPTS yang best? So korang kat luar sana dah fikir ke belum? So kalau korang boleh fikir, so hari ni korang kena dengarkan sama buku seorang sebab kita akan dengarkan pendapat pelajar-pelajar kat luar sana yang dah duduk pun dan belajar pun di IPTA dan pernah belajar di IPTA dan IPTS juga. So apa beza dia, apa kelebihan dia, apa yang menjadi best dia sampai sanggup nak belajar ke IPTA dan IPTS ni. Tapi secara am sebenarnya kedua-dua IPTA ataupun IPTS mempunyai sebenarnya function yang sama. Walaupun macam mana pun setiap universiti tu unik dia dengan cara tu sendiri, mengikut macam IPTS ikut kreativiti masing-masing lah. Kalau macam kerajaan dah memang melalui dana, dana kerajaan lah. Untuk pengetahuan, IPTA terbagi kepada empat kategori, iaitu macam University Apex ataupun Accelerate Program for Excellence, contohnya macam USM dan macam-macam lagi lah. Dan lagi tu ada universiti pendidikan, contohnya macam ada USM, UM, UKM, UPM dan UTM. Kemudian yang ketiga iaitu universiti komprehensif. Yang keempat, universiti yang berfokus, tu macam universiti awam yang lebih memberikan tumpuan kepada bidang-bidang khas dia lah, contohnya macam teknikal ke, pendidikan ke, pengurusan ke dan pertahanan. Manakala pembahagian universiti swasta bagi buat macam kurang jelas juga. Tapi setakat ni masih belum lagi terdapat universiti swasta yang mampu mencapai taraf APEC maupun pendidikan IPTA. Dipelopori oleh 5 buah universiti utama terkemuka, contohnya macam USM, UTM, UM, UKM dan UPM. Manakala universiti swasta lebih diterjui oleh 2 buah universiti yang sekarang yang dah nampak lah, contohnya macam Multimedia University, Universiti Teknologi Petronas, dan yang tu dua tu adalah antara yang bagi orang nampak apa orang kata tegah lah. Manakala dalam bidang sains dan kesihatan, International Medical University ataupun IMU yang lebih dikenali dalam kalangan-kalangan pelajar cemerlang. Ya, macam sains juga bagi orang macam masa pun antara yang menjadi apa pilihan kalau orang nak medical lah. Sebab macam kita orang so far pernah pergi ke masa untuk buat tu tahun lepas, memang ramai pelajar-pelajar yang berbakat dalam bidang sains ni dan kesihatan ni. So korang kat luar sana kalau nak cuba untuk bahagian medical, korang boleh masuk ke IMU dekat Bukit Jalil lah. Itu IMU ataupun dekat masa tu dekat Petaling Jaya dia dan